Kali ni saya berada di Angela City. Su nak pergi ke Korean Town. Let's go. Baik juga kan? Let's go. Oh. Alamak, alamak. My God. Macam mana ni? Oh my God. I'm sorry adik. Ya Allah, adik kecil. Oh, boleh masuk lagi tu. Ingatkan dapat. Rupanya boleh lagi. Nampak tu? Dia kata rapat lagi, rapat lagi, rapat lagi. Boleh masuk lagi. Duduk depan ni lag lah. So, maybe dia punya girlfriend tu. Saya rasa macam kesian budak ni. Adik jangan marah eh. Adik macam kena penyek dekat situ. Macam inilah perasaan dia. Macam dalam tin sardin tu. Seronok, seronok, seronok. Tapi ni pengangkutan yang murah lah. 11 peso. 11 peso, berapa sen je. Sorry. Saya nak share sikit info pasal jeepney ni. Jeepney ni yang sepilih ni warna merah. Warna merah ni dia di kawasan Sapang Batur. So boleh pergi ke Deka Wakeboard Park, Kuning Hot Spring, Club Free, Port Zone, John's Kitchen, Korean Town yang saya nak pergi dan juga Forest Park. So, nak naik dia memang semua kena pergi daripada tadi lah. Angeles Public Market. Yang kita naik tadi tu, dia small je. Ingatkan dia punya stesen besar kan, tapi dia kecil je. So, kalau nak pergi ke tempat lain, dia ada different colour. Kalau warna purple, dia dekat checkpoint Holly Highway. So, kat situ boleh pergi SM Clark, apa lagi ni, Robinson, Bali Bago. Warna putih pun tadi dekat Angeles Public Market juga. Tapi dia pergi tempat lain, dia pergi Hospital Ning Angeles. Dalam ni tak ada aircon eh, tak ada kipas. Panas juga tapi sebab berangin. Oh ni saya ada orang bayar. Dia pas-pas duit eh. Wah. Pas duit. Pas duit ke driver dan driver tu sambil memandu dia tukar-tukar shilling dia. Kau tak ada orang nak duduk selat dah. Semua takut masuk kamera. Where are you going? Where? Alunas. I'm going to Korean Town. Segan, pemalu. Girl? Boy. Sorry. Why so cute? Here, Korean Town? Here? Oh, okay. Thank you. Kalau tidak, kita tak tahu. Ini Korean Town. Kita dah sampai dah. Thank you, miss. Okay, thank you. Bye-bye. Aku macam YB dah kan. Macam thank you, bye-bye semua orang. Bye-bye, baby. Thank you. Okay, so dah sampai dekat Korean Town. Oh, panas. Okay, nak share experience dulu. Seronok lah naik jeepney ni. Nanti kita tanya orang kat sini. Jeepney ni dipanggil sebagai apa?